Hai semua, Assalamualaikum Welcome to my baking channel Resipi kali ni saya nak kongsikan Satu resipi snack Berasaskan roti Yang sangat simple Tanpa menggunakan bread maker Ataupun mixer Yang kita boleh uli pakai tangan je Tapi hasilnya sangatlah lembut Dan sedikit kenyal Macam pizza yang kita makan dekat kedai. Resipi ni saiz je mini, so senang kalau nak hidangkan untuk anak-anak dan juga tetamu. Jom kita cuba buat. Dalam mangkuk pengadun, masukkan 250 ml air suam kuku. Tambahkan sedikit gula pasir. Ini segera. Yang ni saya pakai saf instant yang warna merah. Kemudian kita kacaukan sebentar pakai whisk ataupun spatula. Okey setelah sebati kita masukkan tepung roti dan saya tambahkan tepung gandum dan kita akan adun sampailah terbentuk doh kasar. Bila spatula dah terasa berat kita akan adun pakai tangan. Doh memang agak melekat. Kemudian setelah sebati kita akan rehatkan 10 minit. Setelah 10 minit, kita tambahkan garam dan tambahkan minyak masak ataupun minyak zaitun. Kita akan uli sampai minyak dan garam tercampur sebati dalam doh. Setelah sebati, saya pindahkan doh ke atas permukaan kerja dan saya uli sampai doh menjadi licin dan elastik. Setelah beberapa minit, doh akan melekat pada permukaan. Kita satukan doh menggunakan scraper dan lebih mudah untuk uli doh dengan teknik slap and fold. Kita akan slap and fold doh ni against the counter sampai permukaannya licin. Setelah permukaan licin, kita bulatkan dan kita ambil semula mangkuk pengadun tadi kita oles dengan minyak zaitun atau minyak masak dan kita pindahkan balik dough ke dalam mangkuk salut dough dalam minyak dan kita akan tutup mangkuk menggunakan cling wrap ataupun tuala lembab dan kita rehatkan selama 1 jam atau mengembang 2 kali ganda selepas 1 jam bolehlah kita tengok sama ada dough telah cukup mengembang Celup jari telunjuk dalam tepung dan kita tekan bahagian tengah dough. Kalau telah lambat menganjal balik seperti ini, bermakna dough telah cukup rehat. Kita akan bahagikan dough menjadi 16 bahagian untuk membuat mini pizza. Beratnya anggaran 40 gram untuk setiap bahagian. Ambil satu dough dan kita lepehkan sedikit untuk keluarkan gas kat dalamnya. Kemudian kita akan lipat dan kita akan bulat-bulatkan Semasa proses membulatkan dough atau rounding ni kita boleh celup jari dengan menggunakan tepung supaya dough tidak melekat pada tangan. Setelah siap bulatkan, kita akan rehatkan dough di atas permukaan yang telah ditabur dengan sedikit tepung supaya tak melekat. Kita akan tutup dan kita akan rehatkan selama lebih kurang 10 minit supaya mudah untuk dicanai. Setelah 10 minit, kita dah boleh canai dough. Ambil dough yang pertama sekali kita bulatkan tadi. Salut nipis dough dalam tepung supaya mudah untuk dicanai dan tak melekat. Kita akan canai tak perlu terlalu nipis sebab nanti kita akan canai lagi. Setelah tu dah siap canai, kita ketepikan dahulu dan kita ulang proses yang sama untuk dough yang seterusnya ambil doh yang pertama sekali kita canai tadi dan kita akan canai lagi sekali supaya doh menjadi lebih nipis Proses untuk mencanai doh akan lebih mudah sebab kita dah rehatkan doh. Jadi doh yang dah direhatkan tidak terlalu menganjal. Dia lebih mudah untuk dibentukkan tak perlu terlalu nipis lah agak-agak dalam 0.5 cm macam ni setelah siap canai kita pindahkan ke atas loyang pembakar yang telah dialas dengan kertas baking kita jarakkan sikit dan kita bolehlah tekan-tekan lagi supaya dough lebih nipis dan lebar saya bakar menggunakan dua buah loyang loyang pertama saya dah letak dalam freezer sementara tunggu masa untuk dibakar untuk elak overproofing Cucuk permukaan dough dengan garfu supaya tak menggelembung sewaktu dibakar. Tips untuk membuatkan pizza kita lebih sedap, kita boleh sapukan garlic spread dekat dough pizza sebelum kita letak topping. Campurkan mentega cair dengan oregano, parsley kering dan juga garlic yang telah diparut. Kita kacau sebati dan kita beruskan di atas permukaan setiap dough pizza. Garlic spread ni dia akan menaikkan aroma pizza kita dan membuatkan rasa roti lebih sedap dan tak tawar. Untuk sos pizza dia, saya pakai yang ready made je. Saya pakai jenama Kimball, uh, sos pasta cendawan ni. Letakkan di atas setiap dua pizza yang kita dah sapu garlic spread tadi. Kemudian kita taburkanlah parutan keju mozzarella atau keju campuran. Yang ini saya pakai campuran mozzarella dan parmesan. Kemudian kita taburlah topping yang kita suka. Kat sini saya pakai lada benggala, tiga jenis lada benggala yang saya potong kecil. Kalau nak letak cendawan butang yang dipotong ataupun buah zaitun hitam pun boleh. Kemudian aa, saya akan taburkan bahagian daging dia. Saya pakai sausage dengan chicken slice. Yang ni saya kukus sekejap kemudian saya potong kecil. Kalau rajin bolehlah pakai isi ayam Kita masak dulu dengan sos barbecue ke Atau masak biasa Kemudian kita taburkan dekat atas permukaan pizza Tabur lagi keju kat atas tu supaya topping melekat Okey dah siap kita bolehlah bakar dengan oven yang telah dipanaskan selama 10 minit Bakar suhu 190 darjah celsius 15 ke 25 minit sehingga kerak pizza berwarna sedikit kecoklatan untuk nampak lebih menarik, bolehlah taburkan sedikit parsley kering dekat atas pizza yang telah masak tu. Okey, pizza pun dah siap untuk dihidangkan. Kalau panas-panas memang lebih sedap sebab kejunya dekat atas tu masih cair, so dapatlah efek bertali tu tekstur roti pun lembut, ringan, ada sedikit rasa kenyal-kenyal. Rasa macam pizza sebenar kalau kita makan dekat kedai tu. Okey baiklah, itu saja resipi saya untuk kali ini. Semoga berpuas hati. Thanks for watching. See you again.